dia nak tunjuk kod Santu Bong, Puteri Santu Bong Raya Edition punya. Yang ni Baby Lip Mate. Harga dia RM19 je. So, kita tengok harga dia. Lebih kering? No problem. Boleh je pakai Lip Mate Sembilan ni, okey? Hmm. Tapi, dia macam nak mix dengan colour ni. Quick Kit Burger Kit, yeah! Kita nak letak dekat tengok.